Terusnya kita akan ke satu bingkisan untuk saksikan bingkisan berkaitan dengan Taman Botanical yang bersama dengan pelaponnya Sophie Shamsuddin. Jadi silakan Sophie. 80 spesies tanaman nadir dan herba yang semakin pupus ada di Taman Botanical Perlis. Ia bukan sahaja tumbuhan yang hidup di Malaysia, malah luar negara. Kelebihan itu menjadikannya satu tarikan pelancongan baru di negeri ini. Kalau yang mai daripada kita panggil apa, Brazil, daripada Hawaii tu, Hawaii, Brazil, lepas tu daripada Honduras, macam pokok pisang yang Fia 17 tu, dan yang dalam Malaysia pun banyak juga. Contohnya pokok-pokok nadir, macam pokok buangan, pokok nam-nam, pokok sekalat, kan, jenis-jenis pokok serai. Jadi majoriti pokok jenis buah-buahan ni adalah mai daripada Malaysia lah. Mai pada Asia kita ni. Kesemua tanaman langka ini memiliki nilai estetika tersendiri. Sebahagiannya dapat dimanfaat untuk sektor perubatan tradisional. Maka tidak hairan ada tumbuhan yang bernilai tinggi hingga mencecah ribuan ringgit. Pokok yang paling rare yang ada di sini ialah Philodendron Pareso Verde yang harganya ribu-ribu ringgit. Kemudian kita ada spesies pokok Syngonium. Pokok-pokok herba pula, contohnya macam lebih kepada menguatkan sistem imun. Vitamin C tinggi, macam Brazilian pepper, kan, daun serai wangi, pucuk, pokok pucuk kaduk. Pucuk kaduk dia antioksidan. Jelas, Taman Botanical Perlis bukan saja tempat bagi pemeliharaan dan pendidikan, malah mampu menjadi pusat penyelidikan saintifik bagi pembangunan botani dan pertanian. Sophie Shamsuddin, RTM.